Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi kita di kali ini bersama saya Puan Dila di sini. Bagi anda yang baru datang ke channel YouTube saya, sila subscribe dulu ya. Di video kali ini saya akan tunjukkan bagaimana cara mengait crochet flower stitch seperti begini ya. Okey. 1, 2, 3, 4, 5. Terusnya kita terus buat chain 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kemudian masukkan di lubang yang keempat. Kemudian stitchkan. Kemudian chain 4. 1, 2, 3, 4. Masukkan di sini. Masukkan di sini. Kemudian daripada sini kita pindahkan sini. Kita pegang kat sini. Kemudian treble crochet di sini sebanyak 5 ya. Ini kira 1, 2, yang tadi dah 1, 2, 3, 4, 5. Kemudian terus kita buat chain sebanyak 8 ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kemudian slip stitch yang di lubang yang keempat. Kemudian buat chain 4. 1, 2, 3, 4. Seterusnya kita slip stitchkan di sini. Okey. Dari sini kita buat treble crochet. 1, 2, 3. Treble crochet lagi 1. Kemudian kita masukkan di sini. Okey. Daripada sini nanti akan duduknya macam ni ya. Ini macam ni. Kemudian kita masukkan jarum di sini. 1, 2, 3, 4. Masukkan jarum di sini. Ni, kemudian kita kaitkan begini ya. Masukkan sini. Kemudian kita terus buat chain sebanyak 4. 1, 2, 3, 4. Kemudian slip stitchkan di sini. Sini anda perlu perhatikan betul-betul ya. Kalau tak faham kena ulang lagi video ni ya. Kemudian terus buat chain sebanyak 4. 1, 2, 3, 4. Kemudian sini masukkan jarum ke dalam lubang yang nombor 4. 1, 2, 3, 4. Kaitkan ini.
Okey. Seterusnya kita buat triple crochet sebanyak 4 lagi. 1 2 3. Okey, di sini kita kena tengok dulu kalau misalnya begini, kita tambah lagi triple crochet 1. Okey. Kemudian kita buat 8 chain. 1 2 3 4 5 6 7 8. Ini step seperti sebelum-sebelumnya. Kemudian slip stitch lagi di sini. Chain 4 1 2 3 4. Kemudian slip stitch di sini. Kemudian lagi treble crochet di sini. Empat. Kemudian daripada sini kita masukkan jarum di sini. 1 2 3 4. Kemudian kita kaitkan yang ini. Kemudian terus kita sambung buat treble crochet lagi di sini. Okey, daripada sini kita buat chain 4. 1 2 3 4. Kemudian slip stitchkan di sini. Kemudian buat lagi chain 4. 1 2 3 4. Okey, dari sini 1 2 3 4. Kaitkan di sini. Teruskan lagi buat treble crochet sebanyak 4. Oh sorry, yalah. Treble crochet sebanyak 4. Okey, kita tengok dulu ya. Begini jadinya. Okey, ini cara kita kait. Ini baris pertama. Ada 2 kelopak, 2 kelopak, 2 kelopak, 2 kelopak, 2 kelopak. Kemudian baris yang kedua 2 kelopak, 2 kelopak, 2 kelopak, 1 kelopak. Kemudian kita terus naik ke atas. Di sini tak payah lagi, nanti last baru kita kait sampai ke sini. Okey. Naik dari sini terus ke sini sampai sini. Dari sini ke sini lagi. Okey. Kalau tak faham anda boleh ulang video ni banyak kali ya. Kita teruskan buat sampai ke seterusnya. Okey, bila dah sampai ke ujung ni, seperti biasa kita buat chain sebanyak 4. 1 4 2 3 4. Kemudian treble crochet lagi. Treble crochet lagi. Treble crochet lagi. Chain 4. Terus slip stitchkan di sini. Seterusnya chain 4. Kemudian treble crochet lagi. Ya. Tak mandi lagi. Ajak akak naik mandi.
Pimpin kat dapur. Okey. Okey, anda boleh buat daripada sini ke sini, terus ke sini, ke sini, terus ke sini dan ke okey. Okey, bila kita dah kait sampai di sini, kita boleh daripada baris sini 1 baris, 2 baris, 3 baris, 4 baris, kemudian kita nak tutupkan ke sini. Bila dah sampai di sini, anda boleh kaitkan begini slip stitchkan di sini, kemudian chain 4, 2, 3, 4, kemudian treble crochet 1, 2, treble crochet 3, treble crochet 4, kemudian chain 4, 1, 2, 3, 4, slip stitchkan di sini, seterusnya lagi chain 4, 2, 3, 4, treble crochet, treble crochet lagi, treble crochet lagi, dan treble crochet lagi. Dan sini kita terus buat treble crochet, masukkan di sini, dua treble crochet, tiga treble crochet, 4 treble crochet, dan chain sebanyak 4, 1, 2, 3, 4. Seterusnya kita masukkan di sini, kita slip stitch. Dan kita slip stitchkan di sini. Dan kita matikan benang Okey, terus jadi begini. Okey, ini yang tadi ini baris pertama, baris kedua sampai sini, ke sini, baris ke sini, terus ke sini, ke sini. Baru berhenti di sini. Okey. Okey, hanya setakat ini dahulu untuk kali ini. Semoga anda dapat fahami apa yang saya sharekan di video kali ini. Jangan lupa di like, share, komen serta subscribe. Selamat mengait. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.